ada orang kata, ini pemberita nak ambil berita, bolehlah. Macam mana nak menyelamatkan negara, PAH duduk berlawan dengan keadilan. Bertindih parti pasal apa? PAH bertindak, bertanding di beberapa tempat. Berlakunya pertindihan ini kerana nak menyelamatkan Pakatan Rakyat. Kita tak mahu kerajaan kita jatuh macam perok. Meretos sekejap. PAH mempunyai jentera-jentera yang paling ramai di seluruh negara. PAH tidak menentang calon kawan-kawan dalam pilihan raya. Tetapi kalau ada calon yang kita khawatir, calon yang tangkap muat, yang boleh menyebabkan berbagai-bagai kemungkinan boleh berlaku, maka PAH mesti bertindak. Ini berlaku pertindihan. Di Johor berlaku pertindihan. Kerana sebabnya kita tunggu rakan kita mari tak mari masuk nak mencalon. Sikit lagi nak habis. Nak tamat. Tak mari-mari. Kita standby. Takut menang tak bertanding. Kerana ada hak jual ni, jual calon ni ada. PAH terpaksa bertanding. Bila PAH masuk, barulah dia masuk. Hari ini dia ceritanya. Ada calon-calon yang kita khawatir. Tak boleh sebut di mana-mana. Calon-calon yang kita ada maklumat. Tukang dope kuda. Nak jadi calon macam mana? Tukang dope kuda. Nak jadi calon macam mana? Dope kuda. Orang PAH tak boleh kerja calon macam ni. Terang-terang saya sebut. Orang keadilan pun tak terima. Sudah jadi calon. Dengar cerita dope kuda. Tak boleh sebut lah di mana-mana. Ada calon yang menjulang gambar Lenin, gambar Stalin. Macam mana orang PAH nak sokong? Orang PAH kerjasama dengan keadilan, dengan DAP je. Tak kerjasama dengan parti Stalin, parti Lenin. Ada orang parti Stalin, parti Lenin. Menjulang Stalin dan Lenin. Lenin dan Stalin. Sebut pun tak betul tu. Nama bukan nama kita. Orang Rusia. Karl Marx. Gambar Karl Marx duduk dalam markas. Nak suruh orang PAH kerja. Karl Marx ni macam Nabi Muhammad dia lah. Yang menganut ideologi komunis. Ideologi komunis diharamkan di Malaysia. Dia tepek gambar Karl Marx dalam markas. Macam mana orang PAH nak kerja? Ini lah sebabnya bertindih bertanding tu. Itu dia. Nak menyelamatkan Pakatan Rakyat. Kita tak mahu jadi macam negeri Perak.